So kita kalau kerajaan bantu orang Melayu, apa kerajaan bagi pada orang Melayu, kerajaan tak pernah puan ambil hak orang bangsa lain untuk bantu kita. Hak orang lain ubah je jalan. Ini hak Melayu. So kita nak hak kita, itu kita minta. So apabila kerajaan beri, tak semestinya kerajaan apa ni ambil hak orang lain. Kerajaan bantu kita untuk kepentingan kita, hak kita. Itu yang kita nak minta sekarang. Jadi maksud dia UMNO tu walaupun dia ialah memperjuangkan bangsa Melayu juga, tapi dalam masa yang sama juga dia melihat juga bangsa-bangsa lain. Saya ingat orang Tung Kiong ni dia kena faham tau. Dia juga gerakan ni. Dulu fungsi gerakan ni, fungsi bahasa Malaysia daripada gerakan. Ketua pemuda bahasa Malaysia juga daripada gerakan. Masa kita berjumpa bahasa Malaysia sebelum pilihan raya, kita sebagai satu tim yang kerja. Apa UMNO tak buat untuk kepentingan orang Cina? Apabila ada masalah orang Cina, UMNO juga bantu orang Cina. UMNO juga menjual tanggung orang Cina. Orang nanya UMNO ni bukan berkawan. Apa yang kita buat di Pulau Pinang untuk kepentingan orang Cina, orang India tu? Ini adalah bahasa Malaysia. Jadi janganlah bila kita minta sikit untuk orang Melayu, kita kata, oh ini perkauman. Jangan tak adil lah. Saya ingat apa kenyataan dibuat oleh gerakan.